Hi everyone, welcome to my YouTube channel. So, hari ni kita ada nak try satu benda viral. Tapi bukan viral sekarang, dia viral 2 bulan yang lepas kot sebelum PKP, iaitu laptop. Tengok. Okay, ni laptop. So, aku beli tadi. Dia bagi satu paket laptop ni, satu bekas laptop ni dengan satu chopstick. Okay. So dalam laptop ni kita buka ah. Okey. Okey, sebelum kita buka, yang ni satu bekas ni harga dia dekat sini area Pahang RM15 satu bekas termasuk ada dua sos. Okey. Chassis OD dia RM3. So total dia RM18. Okey. Okay, so kita buka. Okey. Tengok laptop. Okey. This one dia ada limau, dia ada dua cili and dia ada dua sos. Okay, nampak tak? Okay. Okay, so okay, kita letak tepi dulu. Okay, so ikut instruction dia, dia kata kena basuh dulu latuk ni. Okay, so kita nak senangkan mudah, kita keluarkan dua sos dia. Satu, aku tak tahu sos apa ni. Dan dua, okay, dua sos ni. Alright, dua sos. Okay, so kita letak cili dekat tepi dulu. Cili and satu limau kasturi. So kita letak latuk ni dalam ni. Okay. Latuk ni orang panggil dia sebagai anggur apa? Laut. Anggur laut kan? Okay, so dah letak dalam bekas. Nampak? Okay, so dia kata kita kena basuh pakai air sejuk lagi better. So untuk rasa fresh. So ni ada satu cak air sejuk. Jak kecil je. Okay, so kita basuh dulu, bismillah. Lepas tu, lepas kita basuh tu, kita rendam dalam masa 5 minit. Okay, so kita tuang dulu. Okay. Kita tuang untuk ni. Okay. Okay, so kita buka short sleeve ni supaya, sebab kita nak tekan-tekan kan. Masa 5 minit. Okay. Okay. Okay, so kita tunggu dalam masa 5 minit. Hai, kembali semula selepas 5 minit. Okay, so tadi error sikit, tak nampak muka. So, okay, ni kita dah rendam dalam masa 5 minit. Okay, kita tengok. Okay, saya tak tahu segar dia tu macam mana. Tapi kita dah rendam dah. So, okay, kita tapis dulu. Pakailah penapis apa. Kat rumah saya ada penapis ni je. So, kita tapislah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Kita kutip je lah. Okay. Kalau korang ada macam bekas lagi besar untuk kita curahkan benda ni, so tak payah kutip-kutip macam saya lah. So jadi lambat. Okay. Okay, ni hasil dia lepas kita dah rendam. Tak payah guna benda ni. Okay, ni hasil dia lepas kita rendam. So saya dah kerat dah cili dengan ni. Okay, so kita letak dalam ni. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Okay, so dalam satu pinggan dia banyak ni je lah. Okay, dia banyak ni je. Okay. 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 So, ini kesemua latuk yang ada dalam satu bekas tu. Okay, so kita try. Mana ni? Ha, ni limau dia. Kita pusing dulu, senang. Tak nampak lah. Okay, ni limau dia. Ini limau dia. Okay, so kita tuang sos dia. Kita buka sos dia. Dia macam sos Thailand macam tu, nampak. Tapi tak tahu. Oh betul, sos Thailand. Sos yang Thai, yang jual keropok tu kan. Haa, sos tu. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Kita tuang. I don't know what is spill. Tapi kita tuang je semua. Okay, sos sedap.
Siap. Kedua. Sos apa ni? Sos yang kedua. Okey, ni sos masam. Bau dia macam masam-masam. Tak tahu rasa apa, tapi macam bau dia macam tak menyenangkan lah. Ya, kita tak nak. Cuma, bau dia macam tu. Ganti-ganti. Okey. Okey. Dah habis. Okey. So kita letak cili. I don't know, cili ni tak apa. Okay, kita dah kerat, so kita patah-patahkan lah cili ni. I don't know lah, cili ni untuk apa. Tapi mungkin untuk rasa pedas dia kot. Rasa dia pedas-pedas kan, baru sedap kot. Okay, so kita perah limau. Kita letak satu. Tenaga perempuan perah ni makan masa. Okey, dah siap. Okay, so kita okey, kita gaul-gaul apa rasa ni. Mahal, bagi saya mahal, RM15. Tapi tak tahu rasa dia macam mana. Okey, kita tengah sikit. Okey, so dia macam ni. Nampak tak? Okey, dia ada, dia campur dah lah semua kuah dia. Okey. Okey. Takutlah. Macam mana rasa dia. Pusing sikit. Saya takut tak dapat kuah dia. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Macam mana nak makan ni? Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Rasa dia macam bila kita gigit tu dia macam letuk-letuk. Dia bila kita makan dia rasa letuk-letuk. Lepas tu dia rasa macam, lepas letuk tu dia rasa macam lendir-lendir tu. Rasa pedas kot. Pedas hangat kan. Not bad. Rasa dia. Rasa dia okey. Tapi dia rasa macam, tahu tak, rasa sayur. Dia rasa macam sayur-sayur macam tu. Tapi bila dah, kau, bila kita gigit cili ni, oh lagi kau rasa dia. Oh lagi sedap gila rasa dia, sumpah. Tapi dia macam pedas sangat. Pedas. Okay, bismillah. Pedas buat cili dia. Pedas. Siapa lah, ayah pun terbatuk. Okay. Bagi aku rasa dia biasa. Rasa dia biasa-biasa je. Kalau korang bandingkan benda ni dengan makanan McD ke apa. Nah, McD lagi sedap. McD lagi sedap. Ni macam sedap. Belah. So kalau daripada 10 bintang tu, aku boleh bagi 5 bintang je kot. Sebab tak recommend lah. Tak adalah sedap sangat. Bagi aku tak sedap sangat. Okay. So ni dia review. So macam aku cakap, rasa dia macam sayur. Yelah, apa kata, anggur laut kan. Sayur.
Lepas tu bila kau gigit, dia macam pecah-pecah. And then rasa macam ada macam gel-gel macam tu kan. Lepas tu benda ni kalau kau makan dengan cili, baru kau rasa macam sedap gila. Kalau macam ni biasa je. So okay, okay lah, boleh lah, boleh lah. 5 per 10 lah bagi aku. So aku rasa macam McD dah gila berbaloi kot. 15 kot McD kau boleh dapat apa, prosperity. Okay. Okay, so tu je review pada aku, daripada aku. So hopefully korang boleh enjoy. Mungkin taste atau kata orang punya cita rasa lain-lain kan. So bagi aku, aku tak rasa benda ni sedap gila-gila. Aku rasa macam biasa je. Aku tak tahu taste orang lain, mungkin rasa macam wah gila sedapnya. Tak, bagi aku rasa biasa je. Dia rasa sayur, sayur and rasa sayur lah. Rasa sayur. Okay, so korang, kalau korang nak try benda ni, korang boleh dapatkan kat mana-mana. Kat IG tu kau type je Latok viral or anything. Okay, so korang boleh dapatkan dengan harga selalunya RM15 hingga RM16. Tapi dia selalunya ada cas COD. Yang cas COD dia tu lebih mahal, macam RM3, RM4, RM5. Dalam lingkungan range tu RM3 ke RM5. Dia tengok jauh mana tempat tu. Cas dia tu yang mahal. Okay, so untuk aku, korang nak try, boleh try. Siapa yang tak nak try, is okay. Because for me, the McD is more delicious than this one. So you can try this one. Okay, so hopefully the video can help you to choose what type of food that you like it. Okay, tu dia cakap pasal English pula. Okay, so hopefully you enjoy my video. So next time I will do another video. So hopefully you enjoy, and then don't forget to subscribe this video and follow. Okay, follow me. Follow me in YouTube, not in IG or anything. Okay, so hopefully enjoy video ni. Okay, jumpa nanti. Ni Latok untuk korang. Bye bye.